Pada tahun ini, SME Corp akan menganjurkan dua program signifikan, iaitu yang pertama sekali Greedex 2016, dan program ini akan dianjurkan di Kuala Lumpur Convention Center pada 17 hingga 19 hari bulan Mei 2016. Akan terdapat kita saksikan di Greedex 2016 ini tiga komponen pertama. Komponen yang pertama adalah komponen pameran. Dan dalam komponen ini kita akan memperlihatkan dan menyerlahkan keupayaan syarikat-syarikat usahawan kecil dan sederhana yang menengahkan perkhidmatan yang terbaik dan juga produk-produk yang terbaik. Dapat juga kita saksikan nanti komponen yang kedua, iaitu perkongsian maklumat. Dalam perkongsian maklumat ini, pelbagai maklumat-maklumat terkini akan di kongsi bersama dengan usahawan-usahawan, yang mana kita letakkan di sini maklumat-maklumat bukan saja berkenaan dengan produk, bukan saja berkenaan dengan perkhidmatan, bahkan juga berkenaan dengan pasaran-pasaran yang sedia ada. Komponen ini kita katakan pocket talk. Dan komponen yang ketiga akan disaksikan berlangsung sepanjang Greedex 2016 ini adalah komponen yang terpenting, iaitu pemadanan perniagaan. Dalam konteks ini, kita dapat saksikan syarikat-syarikat kecil dan sederhana merantaikan diri mereka kepada syarikat-syarikat besar, kepada syarikat-syarikat multinasional. Di sini kita akan saksikan the big match, iaitu dalam komponen business matching. Pada tahun ini, tema Greedex 2016 adalah PKS menyahut cabaran, ataupun kita panggil SMEs rising to the challenge. Tema ini saya fikir adalah bertepatan dengan keadaan ekonomi semasa, di mana PKS menghadapi pelbagai cabaran dalam mengendalikan perniagaan mereka masing-masing. Jumpa anda di Greedex 2016 pada 17 hingga 19 hari bulan Mei di Kuala Lumpur Convention Center pada jam 10 pagi hingga 5 petang. Jumpa anda di sana.